Bila korang beli kereta, apa soalan-soalan yang perlu korang elakkan dan supaya tak ditipu? Okay, yang pertama, tuan, saya tak tahu apa-apa pasal coating, kan? Ha, jangan tanya soalan macam tu. Kau elakkan pergi ke kedai dengan zero knowledge, tak tahu apa-apa. Okay? Okay, bila korang nak buat sesuatu, okay, korang nak buat protection ke apa ke, korang kena study dulu untuk preparation sebelum korang pergi ke tempat tu. Nak pergi kedai coating, kedai tinted ke PPF, korang kena tahu, tahu apa benda tujuan korang nak buat. Bila korang ada knowledge, so korang tak akan mudah ditipu. Soalan kedua, yang perlu korang elakkan, boleh tahu package. Soalan ni sebenarnya bukan tak boleh tanya, boleh tanya. Okay, tapi bila korang datang dengan boleh tahu package je, nampak korang tak bersungguh-sungguh nak dapatkan servis. Poin ni nampak kelemahan korang dekat peniaga, kan? Dan peniaga mudah nak tipu korang sebab korang macam datang dengan tiba-tiba tanya. Kita orang meniaga akan rasa macam, ni mesti dekat sana dia tanya, dekat sini kau tanya, kau tanya semua-semua kau tanya. Okay, jadi orang macam ni nampak macam bijak, konon-konon survey semua, tapi sebaliknya lalas kena tipu juga. Sebabnya duk cari yang paling terbaik tapi yang paling murah. Guys, soalan yang ketiga yang perlu dielakkan, okay? Soalan ni bukannya kena elak, tapi biasanya korang pun tak nak tanya. Bang, saya ada bajet RM3,000, apa yang saya boleh buat dekat kereta saya? Okay, right? Soalan ni sebenarnya bagus tau kalau korang dapat kedai yang bagus, okay? Tapi bila soalan ni korang tanya dekat kedai yang suka tipu, so korang memang kena. Guys, korang kena. Sebab apa? Dia nampak, dah ada bajet kan? Dia ada bajet, kan? Lepas tu nampak macam tak ada pengetahuan. Jadi dekat situ dia boleh tarik korang lah. Dia offer macam-macam lah. Jadi aku nasihatkan, korang datang, cakap je, saya nak buat coating untuk kereta saya. Boleh cadangkan package yang sesuai untuk kereta saya. Ini soalan paling nice. Okay, ketiga-tiga soalan tadi korang perlu elakkan. Okay, sebab ini secara general, okay, sebab aku sebagai servicer kedai coating, aku biasa dah dapat ni, aku dah 5-6 tahun dalam bidang coating ni, kan? Jadi soalan-soalan macam ni, kalau aku ni tak jujur, aku nak tipu orang dengan soalan-soalan macam ni, guys. Tapi kita nak jujur lah, kita nak cari rezeki yang halal, okay? Right.